tak suka dia. Saya nak ucapkan terima kasih dekat semua keluarga saya yang sentiasa menyokong saya. Player yang paling noob dia. Dulu lah kumpulan saya kumpulan yang paling sikit. Tapi kumpulan paling banyak makan. Kumpulan yang paling noob dia. Saya tak suka dia. Encik Syah! Okay, nama yang ketiga ni pun kumpulan ni. Nama dia adalah Hani. First balik, Joe! Okay, you know saya pilih ni lah. Kudos! Tak, saya memang tak tengok. Tengok macam, oh ada F. Siapa? Siapa lagi F? Yukino! Yukino masuk. Yukino? Kau semua team veteran. Arif. Amirul. Apa? Kak, yang Yukino tu tukar tim buku lah. Kumpulan buku. Kat sini ada dua bos. Bos kena masuk sini satu. Aku menang lah. Memang nak buat, dia menang. So, kejap lagi, kita nak pergi beli piala. So, saya tim Takimoto. Saya tak tahu kenapa Takimoto, dia macam Kakimoto. Tapi tak apa, kita jalankan saja. Confirm boleh menang, Takimoto. Piala, kita akan bawa balik piala kemenangan. Yes. Baby, get the microphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low. Protecting like a barrier, promise there's nothing scarier than me. Kita nak pergi cari piala guys. Piala pusingan, tak jumpa-jumpa. Listen to my money talk, spend how I like it. Nampak kat kandai piala ni. Tengah pilih sama ada ni atau ni tadi kita pilih. PKNS lah, level 1. Komplet PKNS. Komplet PKNS. Be a good day, though things are going sideways. I got a smile on my face. Nothing's gonna break me down. Cause I know whatever happens, he knows. He'll never leave me alone. I'll be okay. And it's gonna be a good day. It's gonna be a good day. Terima kasih kepada mak saya dan ayah saya. Thank you doakan saya. Mak, adik menang mak. Saya nak ucapkan terima kasih dekat semua keluarga saya yang sentiasa menyokong saya. Okey, cantik. Okey, daripada kumpulan terbaik pula ucapan. Satu lagi macam kita punya opener macam senang sangat. Tak apa, hidup ini umpama bola. Hari ini kita di bawah, esok kita di atas.